Baru-baru ini, kita dikejutkan dengan insiden budak di bawah umur memandu kereta. Kejadian tersebut berlaku di Langkawi. Budak yang berumur 6 tahun itu didapati memandu kereta ayahnya iaitu Toyota Vios sehingga terbabit dalam kemalangan. Tambahan lagi, dia membawa seorang adiknya yang berumur 3 tahun bersama di dalam kereta. Video yang tular itu mengejutkan ramai orang. Menerusi video berkenaan, kelihatan orang ramai sedang berkumpul di kawasan kemalangan di Jalan Bukit Tangga. Budak berkenaan telah memandu sejauh 2.5 km dari rumahnya bersama adiknya yang berusia 3 tahun. Menurut sumber, pemandu kereta luka di dahi, manakala penumpang tidak cedera. Kes ini disiasat bawah Seksyen 43 Akta Pengangkutan Jalan 1987 dan Seksyen 31(1)A Akta Kanak-Kanak 2001. Susulan tularnya video itu yang kini meraih sehingga 253,000 views, 2,000 retweets dan 2,000 likes di Twitter, rata-rata netizen turut memberikan pelbagai reaksi masing-masing.